supurna. Pernyataan yang menyatakan bahawa Islam sebagai anti kepada perjuangan hak asasi manusia adalah tersasar jauh daripada kebenaran. Dan sejarah telah membuktikan kedatangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah mengangkat hak asasi manusia di Mekah sehingga berjaya mengeluarkan mereka daripada kegelapan jahiliah kepada keadilan Islam. Baginda telah menghapuskan sikap asabiah perkawaman, diskriminasi golongan kaya terhadap yang miskin, diskriminasi terhadap wanita, diskriminasi golongan bangsawan terhadap rakyat bawahan dan seumpamanya. Semua ini menunjukkan betapa Islam adalah agama yang mengangkat martabat kemanusiaan. Namun begitu apa yang menjadi isu adalah nilai hak asasi manusia yang difahami Islam berbeza dengan nilai hak asasi manusia yang dianuti oleh barat. Ia menjadikan persepsi seolah-olah Islam menolak perjuangan hak asasi. Padahal ia hanya berpunca daripada perbezaan sudut pandang di antara Islam dan juga barat. Sudah tentu bila membincang tentang hak asasi manusia hendaklah dipandang dari sudut pandang Islam itu sendiri memberikan hak kepada manusia sehingga melanggar batasan kemanusiaan adalah merupakan pelanggaran hak asasi manusia yang lain saya menyokong pandangan suhakam dalam laporan ini yang menyebut berhubung hak untuk beribadah di kalangan umat Islam khususnya yang terpaksa disekat ketika berlakunya penularan wabak COVID-19 kerana laporan ini ialah laporan pada tahun 2020 serta tentu ia turut menukilkan situasi hak asasi manusia ketika berlakunya perintah kawalan pergerakan sekalipun umat Islam punya hak untuk datang ke masjid solat berjemaah dan sebagainya namun berasaskan kepada prinsip menjaga nyawa kerajaan terpaksa mengambil pendirian untuk menghadkan kebebasan tersebut di dalam Islam kita tahu bahawa beberapa kaedah yang diajar seperti darul mafasid muqaddam min jalbil masalih menolak kemudaratan itu lebih baik daripada kita mengambil manfaat Akhov Dararain dan sebagainya, istilah-istilah seperti inilah yang menjadi panduan kerajaan pada masa itu tidak membenarkan umat Islam untuk mengimarahkan rumah-rumah ibadat termasuk juga mereka yang bukan Islam. Justru laporan tahunan suhakam dalam aspek itu saya kira cukup baik dan saya bersetuju. Mungkin ia juga di fakturnya kerana kita melihat kepada anggota Suruhanjaya yang pada tahun 2020 ini salah seorang daripadanya terdiri daripada yang punya kepakaran PhD, doktor falsafah dan bidang pengajian Islam saya nak mencadangkan dalam pelantikan Suruhanjaya ini juga perlu untuk dimasukkan mereka yang punya kepakaran yang diiktiraf di dalam pengajian Islam supaya nanti uh, sisi pandang suhakam di dalam hak asasi manusia ini tidak lari daripada apa yang uh, diletakkan oleh Islam sebagai agama persekutuan yang dikasihkan dalam perlembagaan saya ingin menegaskan bahawa di dalam perjuangan hak asasi ini tidak boleh sama sekali melanggar mana-mana bahagian di dalam perlembagaan persekutuan. Inilah yang perlu difahami secara dasar apabila kita membincangkan berhubung latihan kepada mahasiswa universiti berkenaan hak asasi manusia disebut oleh Suhakam. Khususnya dalam isu pelarian dan konvensyen PBB seperti termaktub dalam laporan ini. Pendidikan hak kemanusiaan kepada pelajar universiti ini bagus. Namun dalam masa yang sama, pemantauan terhadap NGO atau mana-mana individu yang cuba melakukan usaha doktrinasi yang salah kepada mahasiswa juga perlu dilakukan. Kita tidak mahu usaha untuk menghalalkan LGBT contohnya menular masuk ke universiti atas nama hak asasi manusia. Kita telah digemparkan dengan perarakan Hari Wanita beberapa bulan yang lepas yang dicemari oleh pihak-pihak tertentu yang cuba mengambil kesempatan untuk melakukan slogan-slogan normalisasi terhadap amalan LGBT. Sayangnya sehingga sekarang kita tidak tahu apa status siasatan. Terhadap perkara tersebut Walaupun KDN menyebut perkara ini sedang disiasat Menteri sebut sedang disiasat Tapi tak tahu bagaimana perkembangannya Saya ucap tahniah kepada KDN Yang telah pun merampas beberapa rampasan jam Yang mempunyai beberapa unsur-unsur Normalisasi terhadap LGBT Dan saya harapkan kepada kawan-kawan di dalam KDN Supaya meneruskan dan melaksanakan tanggungjawab ini Sebagaimana yang telah pun ada di dalam peraturan